Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa salatu salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'un wa ala ba'da Alhamdulillah syukur kita kepada Allah SWT kerana Allah SWT masih lagi sebenarnya sayang pada kita dan bukti Allah Taala sayang dengan kita ialah Allah Taala kekalkan kita berada dalam keimanan kepadanya Alhamdulillah dan keimanan yang kita miliki hari ini tuan-tuan, puan-puan yang dikasih sekalian tidak lain dan tidak bukan adalah satu hadiah satu kurniaan daripada Allah Subhanahu taala yang patut sangat kita syukuri insya-Allah. Baik tuan-tuan dan -tuan, hadirin Allah Subhanahu taala pagi ini Baik tuan-tuan dan -tuan, hadirin Allah Subhanahu hari ini kita akan berbincang sedikit tentang Ramadan. Ya, tentang bulan puasa yang mana kita sekarang berada dalam bulan Ramadan al-mubarak yang semua kita orang-orang yang beriman menunaikan ibadah uh, puasa di bulan Ramadan dan alhamdulillah kita tahu bahawa uh, Allah Subhanahu taala ya apabila Allah Subhanahu taala memfardukan satu-satu fardu maka tidak lain tidak, tidak bukan pastinya ada di sana matlamat ataupun objektif yang perlu kita capai melalui kefarduan sesuatu amalan itu. Sama juga dalam uh, kes uh, puasa di bulan Ramadan ini yang mana kalau kita lihat dalam sebuah ayat al-Quran Allah SWT menyebutkan a'udzubillahi minasyaitanir rajim ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam Kemakutibah pada الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wahai orang-orang beriman Telah diwajibkan puasa ke atas kamu seperti mana yang diwajibkan ke atas umat terdahulu daripada kamu. لعلكم تتقون. Moga-moga kamu ber ber kepada Allah swt. Jadi di dalam ayat ini Allah swt menegaskan bahawa di antara matlamat penting daripada pemfarduan puasa bulan Ramadan itu ialah yang di hujung ayat tadi yang kita baca iaitu la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu taala. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu taala untuk mencapai takwa kita perlu melalui proses-proses tertentu. Yang tidak ada suatu benda pun dalam dunia ini yang kita boleh capai tanpa ada usaha, tanpa ada Apakah perkara, perkara yang kita kena lakukan? Ada prasyaratnya untuk kita berjaya dalam mencapai satu-satu matlamat dalam kehidupan kita. Sama jugalah dengan puasa. Ya, apabila tiba yang bulan Ramadan, maka kita boleh anggapkan bahawa kita sebenarnya telah masuk ataupun telah menyertai satu training camp, ataupun disebutkan madrasah Ramadan, satu sekolah, satu institusi satu sekolah, satu institusi ataupun satu universiti lah kalau kita katakan hari ini. Ya? Jadi kita bila kita masuk dalam uh, sekolah ataupun training camp ini, maka sudah pastinya kita kena berusaha bersungguh-sungguh kerana training inilah tempat kita berlatih. Kita belajar dan berlatih dan berusaha untuk memperbaiki diri kita bagi mencapai matlamat yang kita sebutkan di awal tadi iaitu la'allakum tattaqun supaya kita dapat bertakwa kepada Allah Subhanahu taala jadi secara umumnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu taala ya, kalau sekiranya ya kita telah sampai ke penghujung bulan Ramadan tapi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu taala tidak bertambah ataupun lebih buruk lagi kalau merodom ya, jatuh daripada yang sepatutnya daripada tahap yang sepatutnya maka itu tandanya bahawa sebenarnya kita telah gagal dalam ujian kita sepanjang bulan Ramadan Baik, bagaimana kita nak tahu bahawa kita telah berjaya ataupun kita telah gagal? Lihatlah kepada diri kita sendiri. Lihatlah dari sudut amalan kita. Kalau bulan Ramadan, Masya Allah, kita boleh datang ke surau. Ya, pantas, laju je, ringan saja pergerakan kita untuk pergi surau, untuk pergi maknanya beribadah kepada Allah Ta'ala daripada maghribnya, kadang-kadang kita dah bekerja pergi ke surau Alhamdulillah insya' juga kita pantas ya, menuju ke surau yang untuk salat isyak berjemaah Kemudian untuk kita salat tarawih Dan salat witir Kemudian ramai juga di kalangan kita yang duduk terus dalam masjid, dalam surau Untuk bertadarus Al-Quran contohnya Sampai larut malam Kemudian itu yang kita lakukan sepanjang bulan Ramadan Jadi itu sebagai satu bentuk latihan yang sepatutnya Semua amalan-amalan tersebut boleh dibawa keluar Daripada bulan Ramadan Kalau dalam bulan Ramadan ya yeah, maknanya kita jaga lidah kita kita jaga pandangan kita kita jaga hati kita hati kita sentiasa ingat Allah hati kita sentiasa ingat untuk taat kepada Allah kita boleh jadi manusia-manusia yang taat manusia yang tidak kedekut yang tidak bakhil ya yeah, maknanya kita jaga lidah kita jaga tangan kita ha, tangan sekarang ni nah, orang dulu mengumpat melalui mut Aa, mulut Dulu-dulu eh. ha, Orang mengumpat pakai mulut Orang mengata Orang buat fitnah pakai mulut Sekarang tak payah pakai mulut dah tuan-tuan Kita pakai jari je Mengumpat pakai jari ya eh. Nak mengata pakai jari Nak menyebabkan fitnah aa, Nak melabel orang itu dan ini pun dengan jari saja So jari ni sekarang banyak dosa dia Banyak-banyak eh, dosa dia Jadi kalau dulu aa, Dalam hadis Nabi SAW Nabi menyebutkan bahawa Ramai manusia masuk neraka Kerana dua rongga nya dua rongga iaitu rongga mulut, lidah, kemudian kemaluan. So sekarang ni kita kena tambah satu lagi sebab punca manusia masuk neraka ialah kerana jarinya. Ya, eh, kerana jarinya. Kerana kerana hari ini zaman teknologi yang begitu hebat, begitu canggih ini dalam suasana kita diselubungi ataupun dikuasai oleh media sosial dan sebagainya, maka itu adalah juga punca kenapa ramai orang boleh masuk neraka, tuan-tuan jaga-jaga elok-elok dengan jari kita supaya jari kita ini bukan menjadi jari-jari yang menjadi ahli neraka wallahi Baik tuan-tuan dan puan-puan Allah Subhanahu taala untuk kita dapat uh, melihat uh, sejauh mana kita punya pencapaian dalam bulan Ramadan ini untuk menuju ke arah ketakwaan kepada Allah Subhanahu taala, kita perlu ada beberapa sifat ataupun ada beberapa perkara yang uh, yang perlu kita miliki semasa dalam bulan Ramadan untuk kita capai takwa. Antara perkara yang utama ialah sebenarnya Ramadan itu melatih kita menjadi manusia yang sabar. Ya, sabar ini mudah cakap tapi bila dah buat dia jadi susah. Ya. Ha. ha sebab itulah ha, sabar ini amat diperlukan. Kalau kita melihat satu peristiwa di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kesabaran ini, satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ya melalui satu buah perkuburan dalam di atas kubur itu dia baginda selasa melihat seorang wanita yang sedang menangis teresak-esak, ya pukul-pukul badan dan sebagainya meratapi suami dia yang baru saja meninggal dunia. Jadi bila sallallahu nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dekat wanita tersebut, nabi pun berhenti, ya lalu nabi pun menegur wanita tersebut, ya nabi menegur dia supaya dia tidaklah uh, menangis secara keteluan, meratap secara berlebihan, ya. Tapi apa jawab wanita tersebut? Hanyahlah kau daripada sini. Pergi kau daripada sini. Ha, sebab engkau tak kena tak menghadapi apa yang aku hadapi jadi Nabi bila mendengar kata wanita tersebut wanita pula dia tak tahu bahawa itu adalah Nabi ya yeah? Bila cakap macam tu Nabi pun tak apalah Nabi sebagai seorang Nabi yang Kita sangat tahu tentang betapa hebatnya akhlak Nabi SAW Nabi tak marah pun And Nabi pun berlalu Jadi semasa peristiwa itu berlaku Terdapat sahabat eh, yeah? Ada sahabat yang yang melihat peristiwa tersebut lalu sahabat pun terus pergi mengejar perempuan tersebut dan memberitahu ada bertanya pada wanita tersebut wahai wanita wahai perempuan engkau tahu tak siapa yang kau cakap tadi yang kau marah-marah tadi eh, jadi kata wanita itu manalah aku tahu aku tengah sibuk aku tengah sedih aku tengah meratapi kematian suami aku tiba-tiba ada orang pergi nasihat aku macam-macam nasihat contoh gitulah lebih kurang dia punya skripnya kan jadi uh, para sahabat, uh, sahabat pun memberitahu pada wanita tersebut orang yang kau bercakap yang kau marah tadi ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila dengar saja sahabat itu menyebutkan bahawa yang yang dimarah adalah Nabi maka wanita itu pun berasa sangat sedih. Dia pun terus meluru mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bila jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pun minta maaf banyak-banyak ya Rasulullah. Aku minta maaf banyak-banyak. Aku telah berkasar dengan kau, Ya Allah, Ya Rasulullah aku telah uh, tidak tidak beradab denganmu ya Rasulullah maka maafkanlah aku ya Rasulullah Nabi pun senyum saja tuan-tuan eh, Nabi pun tak ada tak nak marah-marah tak ada nak redik-redik eh. Nabi senyum saja ya yeah. uh, jadi uh, Nabi pun bersabda innama sabru inna sadmatul ula innama sabru inna sadmatul ula bermaksud bahawa sungguhnya kesabaran itu yang sangat-sangat diperlukan ialah ketika mana ianya mula-mula sekali menimpa kamu. Maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya bila kita kena satu benda, satu-satu musibah, satu-satu kegeduk-kecitaan, dan satu kesusahan, balak bencana dan sebagainya, maka pada masa itulah yang kita nak sabar sangat. Ya, yeah? sebab apa? Sebab kalau benda itu dah berlalu lama, mana tidak adalah keperluan untuk sabar itu seperti mana uh, kesabaran yang diperlukan pada peringkat awal berlakunya satu-satu musibah. Baik, jadi itu nak menunjukkan bahawa sabar ini memang uh, senang bercakap tapi nak buat adalah satu perkara yang sukar. Jadi dalam bulan Ramadan ini, Allah Ta'ala nak ajar kita supaya kita menjadi manusia-manusia yang beriman, yang sabar di atas segala cubaan yang kita terpaksa lalui. Puasa, jangan bohonglah kalau dia tak letih, jangan bohonglah kalau dia tak lapar dan dahaga, jangan bohonglah uh, maknanya uh, jiwa kita tak terseksa. Nah, sebab apa kita nak makan tak boleh, kita nak minum tak boleh. Sedangkan makan minum ada depan mata kita. Kita nak bersama isteri kita pun tak boleh walaupun isteri kita cantik comel depan mata kita, kita pun baru kahwin contohnya. Ya, yeah? kita nak tapi kita kena sabar. Itulah latihan-latihan yang yang uh, ingin uh, yang patut kita lalui di dalam bulan Ramadan. Dan kalau kita boleh bawa kesabaran ini Selepas waktu bulan Ramadan maka satu kejayaan dan dan aa, jalan ke arah ketakwaan itu sudah semakin hampir. Baik. Selepas aa, kesabaran antara sifat yang perlu kita aa, pupuk semasa bulan Ramadan ialah sifat ikhlas kepada Allah Subhanahu Taala. Dalam bulan Ramadan tuan-tuan satu keistimewaan yang luar biasa ialah puasa ini orang tak nampak. Ya, orang tak nampak. Orang boleh berlakon ya, untuk berpuasa sebab tak ada orang nampak. Kalau solat, haji, ibadat-ibadat zakat dan sebagainya Orang boleh nampak apa yang kita buat Tapi dalam bulan Ramadan orang tak nampak Walaupun masa kita berpuasa orang tak nampak ne? Ya? Ok sekarang ni semasa rakaman ini dibuat Saya sedang berpuasa Tuan-tuan tak tahu saya puasa betul ke tak kan? <laughs> ha, jadi tak ada siapa pun yang tahu ya, Yang tahu cuma Allah SWT Jadi ia melatih kita untuk menjadi ikhlas Ya, untuk menjadi ikhlas kenapa? Karena dalam keadaan saya berada dalam dalam bilik ini, dalam office saya ni, di USIM, Ya ada makanan, ada macam-macam jenis makanan, ada minuman, saya boleh buat dan tak ada siapa pun yang tahu. Tapi kenapa saya tidak buat? Kerana saya buat amal ibadat saya adalah kerana Allah walaupun manusia tak tengok, walaupun manusia tak tahu tapi saya yakin bahawa Allah Taala Maha mengetahui dan Allah Taala ya akan menulis setiap amal-amal yang kita buat walaupun tanpa dilihat oleh oleh manusia. Jadi dalam ibadat bulan Ramadan ini ya, kita bila kita berpuasa maka kita sebenarnya dilatih untuk menjadi ikhlas kerana Allah SWT kerana Allah kerana manusia tak tahu pun kita ber, kita berpuasa baik itu keikhlasan kemudian yang ketiganya ialah <coughs> muraqabatullah ada tiga perkara satu perkara yang ketiga ialah muraqabatullah maksud muraqabatullah ialah kita merasai dan meyakini setiap masa ya bahawa Allah Taala sedang memerhatikan kita Malaikat sedang melihat kita dan sedang mencatat amalan kita. Maksudnya tuan-tuan sama juga contohnya tadi kalau kita berada dalam satu bilik eh orang tak tahu orang orang tak tahu apa yang berlaku dalam bilik kita nak makan, kita nak minum, nak buat apa benda-benda yang haram pun tidak ada siapa yang tahu. Tapi kita yakin bahawa di mana saja kita berada ya walaupun tak ada manusia yang tengok kita tak ada manusia yang memerhatikan kita tapi kita yakin dan faham bahawa setiap apa yang kita lakukan baik dan buruk sedang diperhatikan oleh Allah Subhanahu taala yang sudah dicatat amalan-amalan itu oleh para malaikat kiri dan kanan raqib dan atid jadi tuan-tuan mata -tuan, Allah Subhanahu taala kalaulah kita berjaya membawa sifat Muraqabatullah ini merasai setiap detik, setiap saat, setiap ketika di luar sana bila kita keluar daripada bulan Ramadan, Allah sedang memerhatikan kita, maka kita akan jaga mulut kita, kita malu dengan Allah. Ya, nak cakap buruk, nak cakap kasar, nak mengumpat, nak mengeji, ya, nak melabel orang itu dan ini dengan berbagai-bagai label kita akan rasa malu kerana kita yakin Allah sedang memerhatikan kita. Sama juga kita nak makan benda-benda haram Kita pun rasa bahawa Allah Ta'ala sedang memerhatikan kita Kita nak menerima rasuah atau nak memberi rasuah Kita tahu, kita yakin Allah Allah sedang melihat kita, Allah sedang memerhatikan kita Maka kita tak jadi nak buat rasuah Kita nak melakukan maksiat dengan wanita dan sebagainya Maka kita rasa kaya Allah ya, Allah sedang melihat aku, malunya aku kalau Allah Ta'ala sedang melihat aku melakukan kemaksiatan kepada Allah. Kita nak buat, nak mencuri barang dan sebagainya. Kita nak merempit contohnya bagi orang-orang muda. So, bila kita, kita lihat dan kita, kita rasai kewujudan Allah SWT setiap masa, maka kita akan berhati-hati dalam setiap amalan yang kita lakukan. Alangkah indahnya hidup ini, tuan-tuan. Kalau kita boleh bersabar, eh, kalau kita boleh ikhlas dalam amalan kita dan kita boleh merasai kewujudan Allah SWT setiap masa, maka insya Allah ya insya-Allah maka kita berjaya insya-Allah akan berjaya untuk mencapai ketakwaan di sisi Allah Subhanahu taala bila akhir bulan Ramadan ini. Tuan-tuan dan Allah Subhanahu taala Allah Subhanahu taala Rahman dan Rahim. Allah Taala itu Maha Pengasih, Maha Penyayang dan kerana kasih sayangnya lah Allah Subhanahu taala bukan hanya memerintahkan kita untuk puasa Ya, untuk mencapai ketakwaan itu dan Allah Taala maknanya mempermudahkan jalan-jalan untuk kita mencapai ketakwaan itu dengan menyediakan, memudahkan kita dengan tiga perkara penting seperti mana yang dijelaskan dalam sebuah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hidayah Ramadhan, nafudtiha abwabul jannah, awgaliqat abwabul nar wa suffirat al shayatin awka maqasalullahi alaihi wasallam. Yang mana Allah Taala Nabi SAW menyebutkan bahawa bila datang di bulan Ramadan, ya Allah Taala akan buka pintu-pintu syurga. Maksud membuka pintu-pintu syurga ini bermaksud Allah Taala permudahkan kita untuk beramal untuk kita masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah kita tengok hari ini tuan-tuan, semangat kita ya, motivasi kita untuk beramal di dalam bulan Ramadan jauh lebih hebat. Ini bukan bukan nak cerita anak nak tuduh siapa-siapa nak nak kata pada siapa-siapa. Saya cakap tentang diri saya sendiri. Kalau dalam bulan sebelum Ramadan nak bangun subuh ya Allah sakitnya payahnya. Eh, nak pergi solat jemaahnya payah, nak baca Qurannya payah, nak berzikir payah tapi alhamdulillah saya percaya pengalaman ini juga diharungi ataupun dilalui oleh ramai sahabat-sahabat kita kat luar sana. Ya, masuk bulan Ramadan, lihat sikit nak beramal, lihat sikit nak baca Quran dan sebagainya. Tapi bila sampai bulan Ramadan, Allah permudahkan, Allah ringankan eh, tubuh badan kita untuk bergerak menuju ke surau, masjid dan sebagainya. Itu itu tanda rahmat Allah SWT. Yang keduanya ialah, mana Allah Taala menutup pintu-pintu neraka. Maksud menutup pintu-pintu neraka di sini ialah, bahawa dalam bulan Ramadhan ini, Alhamdulillah bila kita berpuasa khususnya, maka Allah Taala maknanya memberikan kekuatan kepada kita untuk untuk tidak melakukan maksiat ataupun tidak meneruskan amal-amal jahat kita atau perbuatan-perbuatan buruk kita semasa sebelum bulan Ramadhan. Artinya semangat kita nak buat maksiat itu semakin kurang Alhamdulillah. Itu semuanya adalah kurniaan Allah SWT. Ya. Dan yang yang bagus yang yang best satu lagi ialah apabila Allah Taala yang merantai aa, ataupun memenjarakan ataupun menyekat syaitan aa, dan juga iblis daripada mengganggu kita. Jadi aa, bila bila syaitan tidak ada, maka kita mempunyai kekuatan untuk melawan nafsu kita kerana secara umumnya manusia ni akan jadi lemah ya bila dia berhadapan dengan dua musuh utama dia yang pertamanya syaitan yang keduanya nafsu jadi bila dua ini syaitan dan dan juga nafsu bergabung maka ramai yang gugur ya ramai yang gugur dan tak mampu melawan dugaan-dugaan ataupun bisikan-bisikan syaitan yang sentiasa berada di sisi kita setiap masa untuk membisik-bisikkan perkara-perkara yang yang buruk yang membawa kepada kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. <tuh> Baik tuan-tuan dan -tuan, -tuan Allah Subhanahu taala tapi bila bila saja syaitan digari oleh Allah Subhanahu taala dipenjara oleh Allah taala maka maka syaitan tidak boleh lagi mengganggu kita maka kita lihat ...satu perkara yang luar biasa. It's like magic ya, yang berlaku... ...seperti mana yang saya jelaskan di awal tadi... <coughs> ...kalau sebelum bulan Ramadhan. <coughs> seperti mana yang saya jelaskan tadi... Um, uh, ...seperti mana yang saya jelaskan di awal tadi... ...bahawa apabila seseorang itu... ...belum sampai bulan Ramadhan... ...maka dia lemah, dia... Uh, ...maknanya... ...kurang untuk beramal, tak semangat untuk beramal... ...maka bila sampai bulan Ramadhan bila syaitan digari saja maka semangat dia luar biasa. Ya kalau sebelum ni surau dapat satu saf, dua saf, maka bila sampai Maghrib di awal bulan Ramadan maka penuh sampai ke tangga. Tuan-tuan, itu menunjukkan bahawa Uh, dengan rahmat Allah Ta'ala ya, yang membuka pintu-pintu syurga rahmat Allah Ta'ala menutup pintu-pintu neraka dan rahmat Allah Ta'ala juga kepada kita yang menggari dan membelenggu syaitan daripada terus menggoda kita maka kita mempunyai kekuatan yang luar biasa untuk kita beramal jadi rugilah kalau kita tak beramal tak mengambil peluang di bulan Ramadan ini tuan-tuan Kenapa? Kerana bila kita keluar daripada bulan Ramadan kita pastinya ramai di kalangan kita yang akan gugur Ya, jadi kalau kita tak ambil peluang ini akan mana bila di luar bulan Ramadan jangan kita harap untuk kita melakukan amalan yang sama seperti semasa kita dalam bulan Ramadan kerana motivasi kita sudah kurang sudah luntur semangat kita sudah semakin luntur syaitan pula dilepaskan mengganggu kita setiap masa maka dia menjadi semakin sukar dengan rahmat Allah Taala Allah Taala gandakan amalan-amalan kita semasa bulan Ramadan ya, sehingga 700 kali ganda bahkan kalau kita beribadah berpuasa kepada Allah Subhanahu Taala dengan niat kerana Allah SWT Ghafir Allahumma taqadamu min zambih Allah Taala akan ampunkan segala dosa-dosa kita Dan puasa ni kelebihan dia tuan-tuan dan -tuan, mata Allah SWT Dalam satu hadis kursi Allah Taala sebutkan Maknanya Likulli amali ibn Adam Likulli amali ibn Adam Lahu illa siyam fa'innahu li wa'ina ajizibih Maksudnya setiap amal anak Adam itu adalah baginya. Artinya dah ada peruntukan-peruntukan pahala dia. Ada 10 kali ganda, ada mana 300 kali ganda, ada 700 kali ganda dan sebagainya. Tapi illa siam kecuali puasa wa anna kecuali puasa kata Allah Subhanahu taala akulah yang akan menentukan berapa banyak pahala yang aku akan berikan kepada hamba-hambaku yang berpuasa artinya tuan-tuan dia sampai satu peringkat yang kita tidak dapat bayangkan betapa banyak betapa besarnya pahala yang Allah taala berikan bagi orang berpuasa dengan penuh keikhlasan kepada Allah Subhanahu taala jadi tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu taala dengan bantuan Allah dengan rahmat Allah Allah taala permudahkan untuk kita Uh, beribadah kepada Allah Ta'ala di bulan puasa ini maka insya Allah dengan uh, melalui sifat-sifat yang tadi yang sabarnya dengan sifat apa nama ni ikhlasnya dengan sifat murah kebatullahnya tadi insya Allah Ya, kalau kita berusaha bersungguh-sungguh insyaallah kita boleh capai apa yang dihasratkan ataupun uh, yang disebutkan Allah Taala la'allakum tattaqu mudah-mudahan kamu ber, takwa. Mudah-mudahan kita menjadi manusia-manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu taala yang beramal dengan sepenuh hati, dengan sepenuh semangat ya dalam bulan Ramadan ini dan insya-Allah di hujung Ramadan itu kita mencapai takwa kepada Allah Subhanahu taala insya-Allah. Baik tuan-tuan dan -tuan, Allah Subhanahu taala sekali itu sajalah perkongsian untuk kita kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya yang baik daripada Allah Subhanahu taala. Yang lemah yang kurang, saya minta maaf banyak-banyak. Situ itu semua adalah Kelemahan dan kekurangan diri saya sendiri. Aku lukau ini. Akuul wa ini. li kauli ini. Akuul kauli ini. Akuul kauli